Aduh. Kau tengok saya sekarang. Drop. Kau nak kerja ke tak nak kerja sekarang ni? Okay, sekarang ni aku nak korang bagi idea. Kalau tak, sorang-sorang aku pecat. Saya ada idea, bos. Ah, benda idea kau. Dah lah, solo MC. Betul tak? Ah, tanya kau pun kan boleh pakai pun. Sama je perangai. MC sama juga dengan orang ni. Ha, idea saya macam ni. Kita boleh buat sale piramid, bos. Kita boleh cari dua orang untuk kita paskan produk kita kepada diorang. Kemudian, kita suruh diorang cari lagi dua orang untuk diorang viralkan lagi produk kita. Produk kita akan jadi viral, bos. Hmm, menarik. Kayaknya ni apa? Company MLM ah? Ha. Yang kau gelak ni apa hal? Idea kau mana idea kau? Idea saya macam ni, bos. Kita boleh gunakan influencer. Kita bayar diorang. Lepas tu, nanti produk kita ni diorang akan viralkan lah. So kita bayar diorang, kita bagi diorang semua. Diorang akan gunakan channel diorang lah. So macam tu lah, bos, idea saya. Tu bos, idea. Kau macam kau, MLM bagai. Idea kau ni macam menarik. So berapa kos yang kau rasa kita perlu dapatkan? So dalam bank kita ada berapa? Kos yang kita perlukan adalah sebanyak okay, bang. Sekarang ni kita abang boleh cari dua kaki. Lepas tu abang bagi tahu kat kaki abang tu untuk cari dua lagi orang. Lepas tu lepas tu abang cari lagi, lepas tu nanti dia akan jadi macam piramid, bang. Macam tu ah.